Test. Jap. Okay. Okay, hello my friend. Hari ni kita nak spin complete box dengan bounty box. Yang ni versi Skagol Nova. Skagol Nova. Tak tahu dapat apa. Kita spin bounty box dulu. DP pun boleh delete or black. Delete. Tak penting pun. Fang aku dah ada, boleh tambah jam. Dia buat tick dengan apa ni? Kau ni. Okay, kita nak spin complete box. Ada 3 token by GM. Okay, kita spin yang pertama. 5 star, apa-apa. Ini plasma grenade. Yang kedua, 5 star juga. Apa-apa? Aku rasa plasma gini lagi. Okay, last kita buat dekat tempat lain. Global 5. Last slot. Coupon 4 star. Hai, takde luck. FMG tuning. Okay lah, not bad lah dapat plasma gini kan. Boleh ada 6 hari. Claim off dah habis. Boleh lah. Banyak weapon aku dah habis lah. Kita guna yang ni dulu. Sekarang guna apa? Kita buat content benda ni. Kita pakai Yuki. Thank you for watching. Sekejap lagi aku sambung dengan video seterusnya. Tak tahu video apa. Kita tengok lah. Bye my friend. Aku nak main kopi. Bye bye. Peace. Headshot! Ultra kill! Headshot! Dash out! Flag captured! Fire in the hole! Hey, massive kill! Yeah, baby, yeah! Flag successfully captured! Oh.
Headshot. Flag captured. Team victorious.